proprio l'uovo. Adaghi. Amboi garangnya tau. Eh, tangga kecil dia. Cek dia tau. Amboi, nak cari musuh sampai lupa set. Hey. Marking. Eh, parking. Belah kiri kau tadi, Fad. Saya ada. Tak, dia dekat Fad ni. Dekat dalam fad. Bawang biasa tak ada orang tu. Tak mati. Ada dah. Sakit dia tu. Parking. Eh, defuse.
Ali Iza, kat kau ramai Iza. Eh, dua lah. Eh, dah masuk weh. Dia katuk, katuk. Reset, reset, reset. Eh, eh. Si A, si A. Bom pala nak pergi mana tu? Satu bom tu tengah. Dah, dia turun belakang kau dam, belakang kau dam. Dia turun belakang kau dam. Eh, ada kat aku, ada kat aku, ada kat aku. Katok, miss Asia. Atas kau, Vic, belakang Vic.